Saya nak keluar dari sini. Saya nak keluar dari sini. Alamak. Saya dah tak boleh nak duduk dalam ni lah. Saya nak keluar dari sini. Alah, bertenanglah. Awak boleh tolong saya dengan Max lagi lah. Saya dah tak boleh buat. Ajar awak Max, awak memang tak boleh diharap lah. Janganlah macam tu. Awak dah tunjuk saya yang Max boleh jadi seronok. Max memang seronok pun. Awak memang cikgu Max yang baik, awak tahu tak? Oh, saya dengar lah. Boleh awak cakap lagi sekali? Awak memang hebat lah. Mungkin lagi sekali. Awak hebat. Terima kasih. Awak, saya memang suka share penjara ni dengan awak lah. Saya tak boleh bayangkan kawan sepenjara yang lain. Saya nak duduk sini dengan awak je. Saya nak merah lah sebab awak cakap saya cikgu Max yang terbaik. Cuba awak cakap lagi sekali. Baiklah, awak memang cikgu Max terbaik kat seluruh dunia ni. Saya tahulah. Tengoklah tu, nampak macam dia orang berseronok dalam penjara tu. Patutnya dalam penjara tak macam tu lah. Saya rasa saya kena cakap dengan dia orang lah. Dia orang kena berpisah. Mana boleh seronok sangat dalam penjara tu. Okey, 7 kali 7. 7 kali 7. Saya cakap 7 kali 7. 40. Apa? Baiklah, saya bertenang. Saya dah cakap saya tak nak buat dah. 2 kali 2. 6. Kita orang nak, tak nak kacau kelas Max korang, tapi tak boleh macam ni. Lagipun kami ada benda nak buat dengan puan cikgu Max ni. Tolong datang depan ni. Kenapa ni? Saya dah boleh keluar ke? Bagusnya. Bolehlah saya pergi sekolah balik. Saya nak tidur kat rumah lah. Pergi sekolah balik? Tidur kat rumah? Puan boleh mimpilah. Janganlah tinggalkan saya. Saya nak belajar Max lagi lah. Tolonglah jangan. Saya ada soalan lah. Macam mana saya nak balik rumah ni? Baik saya duduk kat sini. Saya nak ajar dia Max. Kalau tak, dia fail pula. Ouch, ouch. Puan kena masuk penjara asing lah. Mari ikut kami. Encik pula duduk sini sorang-sorang. Apa cikgu Max? Datanglah balik. Mana boleh macam ni? Dia cikgu Max idaman saya lah. Datanglah balik. Saya rasa saya betul suka cikgu tu lah. Saya suka buat Max. Saya harap saya datang balik nanti. Boleh tak awak cakap saya cikgu Max terbaik kat dunia ni? Tolonglah. Awak yang terbaik lah. Lagi sekali. Kat sini tak ada orang nak cakap puan cikgu Max terbaik. Masuk penjara single ni. Dah cukup dengan tuition Max hari ni. Puan kat sini sorang-sorang je. Cukuplah dengan Max. Puan ingat puan boleh bebas ada bertahun lagi lah. Puan tahu kan? Baguslah, sekarang saya dalam penjara sorang-sorang. Tak ada orang nak cakap dengan saya. Saya cikgu Max terbaik kat dunia. Mana mana kakak saya ni? Dia kena bebaskan saya. Dia tu memang annoying lah. Yelah, awak pun benci Max kat sekolah ke dulu? Mestilah. Hello, saya nak keluar dari sini lah. Saya nak ajar Max tapi bukan kat Hanafogel. Ah, memang bagus dapat ajar orang Max sebelum ni. Walaupun dia tak faham apa-apa pun. Alah. Mungkin saya boleh ketuk dinding ni. Lepas tu dia bagi latihan Max. Saya nak cuba buat lah. Ketuk 3 kali untuk 3 kali 3. Alah, sekarang dia kena ketuk 9 kali. Tapi tak dengar apa-apa pun. Alamak. Apa kat bawah ni? Macam ada tak kena je. Bahagian ni longgar je. Betul lah, kita boleh buka je bahagian ni. Kalau nasib saya baik, bolehlah saya keluar dari penjara ni. Bagusnya, gembira saya. Kalau ada orang cakap saya cikgu Max terbaik kat dunia, mesti lagi bagus. Saya terdengar bunyi lah kat sini. Kenapa puan gembira sangat tiba-tiba? Apa dah jadi kat sini? Tak ada apalah, saya tak gembira pun. Saya terfikir Max je. Max buat saya gembira. Saya nak pergi dah. Saya tak nak dengar bunyi bising lagi. Puan faham tak? Saya nak tunggu sampai gelap. Lepas tu, saya nak pecah keluar dari penjara ni. Lepas tu, bolehlah saya jadi cikgu Max balik. Perfect. Kat sini dah betul-betul senyap. Hari pun dah malam. Bolehlah saya cabut lari. Alamak, tak patut makan tengah hari tadi. Saya dah gemuklah dalam penjara ni. Ah, bolehlah ni. Ouch, mesti 1-2 meter lah tu. Bolehlah saya kira nanti. Saya dah keluarlah, saya dah bebas. Saya bebas macam burung. Tapi bukan Hanafogel tu lah. Tak boleh bising sangat. Nanti diorang perasan pula. Sekarang saya kena cabut lari senyap-senyap. Paling baik belakang pokok-pokok ni. Baik saya tengok murid saya Jab. Jab yang share penjara dengan saya tu. Hey, ada orang panggil saya ke? Ni cikgu Max awak lah. Saya dah berjaya keluar dari penjara. Mana boleh jadi ni? Tolonglah keluarkan saya. Tolonglah saya nak ikut awak.
Saya akan tolong awak kalau awak cakap saya cikgu maths terbaik kat dunia. Lepas tu saya akan ambil gegaji untuk keluarkan awak. Awak cikgu maths terbaik. Okey, nanti saya bebaskan awak. Okey, jaga diri. Nanti kita jumpa lagi. Bye. Mana saya nak pergi ni? Balik rumah ke? Tak baguslah. Nanti diorang jumpa saya pula. Saya macam dah lapar balik lah. Kat sini ada kedai burger. Bagusnya. Sekarang saya nak makan cheeseburger dengan air sejuk. Bagus juga. Biar betul. Taklah lambat sangat ni. Diorang dah tutup lah. Tapi kedai pizza buka lagi lah. Tapi saya tak ada duit. Kalau saya mencuri, mesti saya masuk penjara balik. Mungkin saya kena cari cara lain. Eh, ada orang hilang getah rambut lah. Getah rambut ni mengingatkan saya kat Hana Vogel pula. Sebab dialah semua benda ni jadi. Tak kisahlah. Macam ni tak ada orang kenal saya. Bagus, ada orang datang lah. Tapi rupa saya lain sangat ni. Tak kisahlah, saya kena menyeruk dulu. Yulan, Emma dengan Mati mesti terkejut bila saya bawa balik pizza ni. Bau dia sedap lah. Berat juga ni, 3 pizza keluarga. Tak boleh lah. Mama, biar saya tolong Mama. Jom saya tolong angkat satu. Bagilah satu kat saya. Saya kat sini lah. Ouch! Hana, Mama tak nampak awak. Kotak-kotak ni halang Mama lah. Sekarang semua pizza dah jatuh. Mama, kan saya dah cakap saya nak tolong Mama. Kenapa Mama baling semua kat bawah? Sekarang ada satu yang dah kotor. Ah, kena ke marah-marah? Sekarang kita tinggal 2 pizza je. Mama harap cukup lah untuk kita semua. Kalau kedai burger tu buka, pasti Yul yang gembira kalau Mama beli burger untuk dia. Tapi kedai tu dah tutup pula. Baiklah Hana, jom kita kutip balik pizza-pizza ni. Lepas ni diorang sejuk pula. Kita kena cepatlah. Diorang ada pizza lah. Laparnya saya. Hana, tolong buang pizza tu. Mama rasa memang dah tak boleh makan lah. Banyak pasir pula. Yelah, sedihnya. Saya tolong buangkan. Eh, ada orang kat belakang tu lah. Hana, awak datang tak sekarang? Pizza tu dah tunggulah. Eh, tu ada orang lah. Rupa dia macam cikgu Max lama saya lah. Alamak, tidak. Mama, jom kita pergi dari sini. Cepat. Ada apa ni? Awak takut gelap ke? Saya ternampak cikgu Max lama saya lah. Yang garang tu. Betul ke ni? Dia kan dalam penjara. Takkanlah dia ada kat sini. Bagusnya. Ada pasir sikit pun tak apalah. Tak payah nak letak garam dah. Ouch. Ouch. Sakitnya gigi saya. Tak apalah. Pizza dengan pasir.